Okay, assalamualaikum. Maaflah tertidur tadi. Okay, kita sambungkan pelajaran kita dengan tamrin 4 ya. Okay, Haji Rahman. Adil Laisa ala il jumali atiyati. Alal jumalin, alal jumalin atiyati. Following sentences, masukkan. Masukkan Laisa. Laisa. Masukkan Laisa pada following sentences. Ayat berikutnya. Wahid. Wahid. Al-babu mughlaqun. Maksud dia? The door is closed. Negatif Raisa. The door. Al-babu laisa di mughlaqin. Laisa di mughlaqin. Okay. Alright. Okay, good. Ataupun satu lagi. Satu lagi. Al-babu. Babun. Laisa. Laisa. Mughlaqun. Mughlaqan. Mughlaqan. Ya, yeah. Ada dua ya. Al-babu. Babu. Di mughlaqin. Au. Babu. Mughlaqan ya. Mughlaqan. Al-babu laisa bi mughlaqin au al-babu laisa mughlaqan. Hadiram Khalid. Isnan. Isnan. Al-ma'u baridun. Air, the water is cold. The water is cold. Al-ma'u laisa bi baridin. Okay. Satu lagi. Ataupun al-ma'u laisa baridan. Okay. Nombor tiga, Dok Izan. Ya, aku tengah tengok. Okay. Salma dulu, Salma. Go ahead, Salma. Hashimun. Hishamun. Hishamun. Maridun. Hisham sakit. Okay, Hisham tak sakit? Hishamun. Hishamun. Laisa. Bi maridin. Okay. Hishamun. Laisa. Laisa. Maridan. Maridan. Okay. Laisa maridan ya. Maridan. Oh, dia kena ada B ya? Dia tak ada, ada dua cara. Satu kalau dengan B, Hishamun Laisa B Maridin. Ataupun Hishamun Laisa Maridan. So, oh. B, dia jadi Hishamun Laisa B Maridin. Ataupun Hisham Laisa Maridan. Eh? Kalau ada B tu maksudnya? Apa dia? Kalau ada B tu maksudnya? Dia ada huruf jar lah. Oh, B tu stand for with eh? Tapi maksud situ dia tak ada, maksud dia sakit dia. Dia zaidah saja tambahan. Oh. Just mean to taukid ya. Okay. Arba'ah. Dok Ilan. Abi nas naimun. Naimun. Abi tu apa eh?
Nampak apa? My father. My father. My father nak Naimun Naim. Eh? Naim apa? Tidur. Asleep. Huh? Oh, sleep. Hmm, my father is asleep. Okay, my father is asleep. Eh? Ataupun sleeping. My father is sleeping. Is asleep. Sleeping. Sleeping. Mm-hmm. So kalau jadi kalau tak tidur. Not sleeping. Abi masih Abi kan? Masih Abi, my father. Abi Laisa. Mm-hmm. Naimun lah. Naiman. Naiman. Mm-hmm. Oh, tak ada moon eh? Tak dia dia kalau bila kalau dia jadi dia jadi mansub ya. Mansub. Laisa. Abi. Abi, Abi Laisa, Naiman satu. Kalau dia yang satu tu, Abi Laisa bi Naimin. Yes. Bi Laisa Naimin. Laisa Naiman. Assalamualaikum semua. Sorry lambat masuk. Kita berlambat start. Oh iya ke? Okey. Yeah. Oh, nah, apa I cannot download yang previous lesson tu. Semalamnya. Yeah. Dia kata okay. Error. Dah. I tahu dah. Tak boleh. Error dia 502 tapi dalam almost 9 o'clock tadi dah boleh lah. Oh, dah boleh eh? Okay. I tahu mula-mula pun I tahu juga. Nak tengok lesson 2 yang lesson 2 pula. Group 2 punya lesson kan? Group 2. And then the previous one, the 7 tu pun sama. Okay. Artinya apa tak, ni? Dia ada temporary error di dia punya server dia tu. Server error lah. Okay. Okay. Naiman. Aisla Bina Iman ataupun Abi Laisa Naiman. Eh? My father is not sleeping. Khamsa. Khamsa. Al-Darsu. So'bun. The lesson is difficult. Al-Darsu. Laisa. Bi. So'bin. Good. The other one is Al-Darsu Laisa So'ban. Yes, good. Yeah, dah faham dah ya. Okay, good. Dia, Laisa ni macam it's not. Akhawat inna ya. Akhawat inna. So, kalau isim inna dia mansub ya kalau khabar inna khabar laisa dia marfu ya so yang ni tak ada khabar ya dia just dia punya isim laisa saja dia ya so isim laisa dia sa'ban tapi sebab ada b dia jadi kasrah lah sebab ada harfu jar. Okay, but without the harfu jar, it always becomes the same. Laisa tu is mansub, eh? Oh, macam inna lah. Yeah, macam inna. Kecuali Laisa tu tidak, eh? Tidak. It's not. Kecuali kalau dia tu dengan B. Jamak muannas salim. Muannas salim. Muannas salim. Yang ada alif ta ujung depan. Masuk dengan majrur sama je. Okay. Nombor 6. Khalid. Sita. Al-Masjidu Qaribun. The mosque is near. Al-Masjidu Laisa Bi Qaribin. Ataupun al-masjidu laisa qariban. Sabah. Da'izan. Ini apa ni? At-tiflu. At-tiflu. Jawa'anu.
jauh anu jauh napa? Hah? Napa? Napa? Oh, napa. Hungry. Apa tu at ni atifa atif lu apa? Okey, siapa tolong si atif lu? Atif. Jerman. Sampai duduk dengan student eh. Kan. Apa dia? The child. Child. Baby. Dah kecil. Baby, baby. Ah, dah. Bayi, bayi, baby. Baby. Ya? Baby. Dulu dah jumpa lama dah. Okey, oh, Atif, Atif Lu, Laisa. Laisa jauh Ana. Jauh Ana. Ataupun Atif Lu Laisa bi jauh Ani. Ana. Ana juga. Dia mama bila saraf. Dia tak ada bi. Dia tak ada. Dia mana bila saraf dia tak ada kasrah. Oh, dia tak ada kasrah. Mm-hmm. Oh, ni yang dia ni, Ba. Mamnuk bin Nasara. Bi jauh. Oh, okey. Dia punya... Dia tak ada tu lah. Majrur dia fathah. Mansub dia fathah. Ya? Dia ada tulis kat sini. Tak puasa. Yes, dia tulis pun. Okey. Sebab dia tak ada tanwin ni. Ya? Dan dia tu adalah Mamnuk bin Nasara sebab dia termasuk dalam kategori kalimah yang dia ending dia Alif Nun. Yes. Alif Nun. And, Okay. Okay. Alright. Hamsa. Siapa nama Salma? Hamsa. Ikra'i misal laini. Summa adhil laisa alal jamalil atiyati. Bukan ja ju jumalil. Oh, alal jumalil atiyati. Ikra read the example. The two example. The two example misalina. Then adhil masukkan. Oh, masukkan laisa ke dalam ayat berikut. Ayat-ayat berikut ya. Ayat-ayat berikut. Ni plural ya, jumalil. Singular dia apa? Yes. Singular dia yes. Apa? Apa dia singular dia? Sama. Singular dia jamak. Tak, singular untuk jumal apa dia? Plural. Kalau singular dia apa? Jumlah. Yes. Jumlah. Jumlah ya. Yes. Okay. Ale huwa tajirun huwa laisa bi tajirin okey maksud dia he is a merchant and then he is not a merchant. Okay, ba. Tajirin. Bi tajirin. Yes. Huwa minal yabani. Huwa laisa minal yabani. He is from Japan. He is not from Japan. Okay. Alif, Wahid. Wahid. As sayyaratu jamilatun. This is a new car. The car is new. Oh, the car is new. Selalu silap kan ni. Jamila new bukan cantik. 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 Yes, sorry. Jamilah kat JK tu. Jadi as saya rotu laisat bijami Latin. Okay, good. Good. Okay. Dia muannas ya. Okay, Isnan.
Haji Rahman. Nain. Ana ghaniyun. Saya kaya. Kata saya ana, kaya. Ana laisa. Tak. Huh? Ana bukan laisa. Ana apa? Ana laisu. Kan? Dekat dah tu, dekat dah tu. Ana masa ini Buanas ani apa pusaka kan? Saya I am not. Laisa. Bukan. I am not. Macam kana, oh, telah belajar kana belum? Kana. Okay, kita baru belajar ina. Belum, kana belum. Ah, kita baru belajar ina itu. Dan sekarang kita belajar isim Laisa pula. Laisa. Tapi dua tu sisters kan, akhawat kan? Yes. Dia satu lagi kita tengok semalam. Laisat. Bukan. Last two. Last two. Ana last two di mudarisin. Ana mudarisun, ana last two ya. Ana last two. This. Oh, ni dia pair. Dia kena ikut kena remember. Kalau huwa laisa. Hum laisa. Oh, ana laisa. Kia laisat. Kalau ana lastu. Lastu. Anti lasti. Anta lasta. Antum lastum. Laisu. Laisu. Antuna lastunna. Nahnu lasna. Jadi yang nombor satu tu panggil apa? Laisa. Laisa. Hua laisa. Hua laisa. Hum laisu. Tulabu kan di hum. Laisu. Aminah. Kia. Laisat. Fataya. Kunna lasna, anta lasta, antum lastum, anti lasti, antunna lastunna, ana lastu. Dia macam dia macam kaedah baru ni, inna campur macam zahaba ya. Look at zahaba. Zahaba, zahabu, zahabat, zahabna, zahabta, zahabtum, zahabti, zahabtunna, zahabtu, zahabna. No. Sama macam tu ya. The same. Okay. This is just like what we learned before on zahaba. Jadi kalau yang ana tu, ana last tu. Okay. So it's the same concept as that one. So ana tadi ana lastu. Ana lastu. Bi ghaniyin. Yes, okay, good. Atau ana lastu ghaniyan. Yes. Okay. Salasa Khalid. Salasa anta faqirun. Anta fakirun, awak miskin. Anta ya. Lasti. Anta lasti fakir. Lasta. Anta najak ya. Anta kan. Anta lasta lah betulah. Anta lasta fakirun ataupun okay. Anta lasta bi fakirin. Okay, good. Dok Izan, arba'a. Iya, minal Iraq. Minal Iraq. So, iya perempuan. Perempuan Laisat lah ya. Yes. Iya. So, iya. Iya Laisat. Laisat. Minal. Dia ada min dah? Tak ada kan? Ada min. Minal Iraq lah. Nah, yes, minat Iraq. Dia tak ada apa-apa nah, kan? Tak ada apa-apa. Kalau ada min, satu je. Ya, laisat minal Iraq. Laisat minal Iraq. Okay. Saya dari Iraq.
Saya tidak dari Iraq. Dia, she, she. Dia, is, dia, dia. Yeah. She is not she, from Iraq. She is not from Iraq. From Iraq. Khamsa, Salma. Dari Indo Iraq kan lah. Sorry. Dari Indo Iraq ke? Oh, Indo juga. Yes, I miss Iraq. Yes, but I miss Sudan more. Oh, iya ke? Bukan you lama dekat Iraq? Iraq 2 tahun je. Oh, 2 tahun. Sudan was 10 years. Iraq 2 years, UAE 2 years and Sudan 10 years. Yang baju. Tolong. Tolong dia tinggalkan bini dia. Okay, tak apalah. Hamzah. Salma. Hamzah. Tapi balik ke bulan ya. Cik bulan balik. Nahnu Azkiya'u. Zakia ni pandai kan? Pandai, yes. Kami pandai. Nahnu nah, nah, lasna. Nahnu lasna Azkiya'i. Tak, kalau kalau tak ada B, Azkiya'a. Azkiya'a. Kalau ada bi nahnu lasna bi azkiya'i. Tak juga sebab dia mamnun nasara. Oh. Azkiya'a. Juga. Yes, sebab dia mamnun nasara. Okey okey. Sebab dia tak tanwin, dia tak ada tanwin, dia mamnun nasara. Okey. So ada bi pun jadi bi azkiya'a. Nah, kalau tak ada B pun Azkiya'a. Oh, sebab tu dalam keadaan tidak dipengaruhi oleh B atau apa-apa, dia tidak Azkiya'unnya. Yes. Sebab nahnu biasanya Azkiya'a. Nahnu Azkiya'a sebab dia mengira salah. Sebab ingat perasan selalu Alif Nun aja. Hamzah ni. Dari lima kategori. Selalu Alif Nun je kan. Lima kategori yang menjadikan dia mamnu' MMS. Okay. Right? Okay. Okay. Now, the trick is if you see there's no tanwin. Yeah. Mansub dengan majrur dia mesti fathah. Ya? Okay. Okay. Haji Rahman. Sita. Sita. Huwa. Azabu. He is a bachelor. Yes, he's a bachelor. Huwa laisa azaba. Yes. He is not a bachelor. Another one is huwa laisa bi azaba. Yes, good. Agaklah. Yalah, betul lah. Sabah. Sekali. Sabah. Tujuh. Sabah. Al-mudarrisuna fil-fusuli. Fil-fusuli. Ini classroom. Jama' faslun. Jama' faslun. Al-mudarrisuna. Teachers. Jama'. Dan ni lelaki kan. Ya, the teachers Laisa. The teachers are in the classroom. Ni jamaah muzakkar kan. Banyak jamaah muzakkar salim kan. Nah, bukan seorang cikgu, banyak cikgu. Banyak cikgu. Jamaah muzakkar salim tu kan waun kan. That's right. Jamaah muzakkar salim waun. Al-mudarrisuna fil fusuli. The teachers. Kalau tidak. Al-mudarrisuna laisa. Laisu. Al-mudarrisuna laisu fil fusula. Fusuli lah. Ini tak tukar. Fi. Laisu. Fil fusuli. Okay. Oh, dia macam min tadi tu ya. Ataupun al-mudarrisuna. Dia tak ada. Kalau tak ada, ada fi atau min tak, dia tak tukar. Oh, dia macam min tadilah. Satu macam dahizan tadi, min tu. Yes. Kalau dah ada min, dia tak ada bi. Yes. Okay.
Al-mudarrisuna laisu fil fusuli. Yes. Okay, Samania. Anti Zakia. Zakiatun. Zakiatun. Zakiatun bijak. Yes. Bijak. Anti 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 lasti. Yes. So anti lasti Zakiata. Tan. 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 Zakiatan. Zakiatan. Ataupun anti lasti bi zakiyatin. Yes, bi zakiyatin. Okay. Bi zakiyatin. Okay, good. This are Salman. Antum kabirun. Kibarun. Kibarun. Maksudnya? You are big. You are big. All of you are big. Yeah? All of you are big. Antum lastum bi kibarin. Ataupun? Antum lastum kibaran. Yes, good. Okay. Jeraman, Ashara? Jeroh al-talibatun. Talibatu tu ya tadi. At-talibatu fil maktabati. The female student. Students ini jamak ya, pas plural. The female student at the library. In the library. In the library. So jamak dia. Ini jamak ya. Al-talibatu laisat. No. Ini punna. Huh? Dia bukan laisat. Laisat hiya. Itu singular. Al-talibatu. Student. Al-talibatu. Lastuna. Lasna. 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 Lasna ya. Yeah. Talibatu lasna. Lasna fi fil fil al maktabati. Fil maktabati ya. Itu tak ubah eh. Tak ubah. Talibatu. Pak dia hunna, hunna, jamak. Oh, mereka, mereka for feminine. Kalau ya, kalau mudarisu laisu, kalau talibatu lasna. Bukan lastunna kena? No, itu antunna. The students kan? Oh, antunna tu all of you female. Ni ya. Tengok ni, al-fatayatu the young woman they lasna. Lasna bi mutazaw bi jatin. This one refer to they Yes. Punna, this is punna ya, punna. Kalau antunna is lastunna. Okay. They are referring to they. Oh ya, betul lah. Yang ni yang beza dia, ada alif dengan tak ada alif tu yang cakap dulu tu. Lasna. Lasna dengan lasna. Itu nahnu. Itu nahnu na. Ni na tak ada. Ni dia tak. Tak ada na, tak ada alif. Tak ada alif. Okay. Yang bawah tu bawa antunna. Yes, bawah tu antunna. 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 Ada Asyar Khalid. Lastunna. Lastunna. Khalid. Dan mudahlah bagi saya untuk menjawab yang ini. Ahada Asyar. Antunna talibatun jududun. Maksudnya antunna kamu semua
perempuan, kamu semua adalah pelajar perempuan baru. So Laisa dia adalah Antunna. Antunna lastunna. Antunna lastunna talibatun bi bi talibatun. Antunna lastunna bi talibatin jududun. Yes. Yes. Lastunna. Lastunna bi talibatin jududun. Kalau tak ada bi, antunna lastunna talibatan. Talibatan jududun. Jududun. Jududan. Bukan jududan juga. Jududan lah, patut tak? Ha. Jududan. Sebab dia sifat kan. Dia sifat, jududan. Dia sifat, dia kena ikut. Eh, ha, kalau talibat. Judun baru. Perlibatan Laisa. Dia sifat kena sama, kena sama. Jadi kalau judul Laisa, Jududin. Laisa terlibat. Ha? Jududin. Kalau B terlibat. Terlibatin Jududin kan? Yes, Jududin. Kalau tak ada B sama juga. Terlibatan. Terlibatin. Terlibatin Jududin. Kalau tak ada B, dok tanya kalau tak ada B. Yalah. Terlibatin. Antunna lastunna. Oh yeah. Talibatin. Betul betul. Dok, betul lah sebab dia jamak jamak muannas salim dok. Jamak muannas salim dia mansub dia sama. Yes. Din. Jadi pada sifah, sifah dia kena ikut yang sebelum. Ya ya betul betul. Sifah kena ikut mausul kan. Dari sifat itu masih. Kejap, I need to go toilet, come back. Okay. This one is Dr. Izan baca lah. Come back. Okay, siapa pergi toilet? Yeah. Eh, tapi kerajaan suruh jimat air sebenarnya kan? So, I baca ni? That is where you... baca, praktis dulu lah. Oh, okay, okay. Nak jawab macam mana tu eh, yang mula-mula tu? Amuhandisu abuka, adakah bapa kamu seorang cik? Muhandis apa? Cikgu lah. Bukan. Muhandisun. Cikgu lah. Muhandisun. Cikgu lah kan. Bukan. Engineer lah. Muhandisun. Engineer lah. Ha, itulah. Ha. Rasa lain. Saya rasa lain dah tadi. Ya, itu mudah risu baru cikgu. Ha. Bapa kamu. Adakah bapa kamu seorang engineer? So? Abuka. Kalau Laisa. Abuka. Laisa lah lah. Ha? La, la tidak. Laisa kan tidak? Ya, Laisa tidak. Laisa li. Bukan la. Abuka Laisa. Dia kalau tanya mister, kita mesti jawab la atau naam. La atau naam. Betul. Okey. Dia jawab la. Jadi kita negatif. Dia nak negatif, jadi kena la lah. Yalah, jadi kita okay, nama lah. Laisa Allah lah. Betul lah tu. Abu dulu ke? Nak terus tu. La. Tidak. Yalah, la. Lepas tu Abu Laisa Abu lah. Abu li lah kan? Abu li lah tak? Abi lah. My father. Laisa Abu. Laisa Abi. Eh, macam mana cakap? Laisa. Abi. La, Abi. La, Abi, Laisa, Muhandisi, La, Abi, Laisa. Laisa, Muhan, apa? Muhandisin. Bi, Muhandisin. Nah, betul tak? La, Laisa, Abi,
bi muhandisin. Yes. Ataupun la laisa abi laisa abi. Tak, dia kena itu dulu kan, diri itu dulu, apa domain itu dulu kan. Kan? Ha. Jadi maknanya la laisa. Tak, la abi. La abi. Oh, bapa saya bukan. Mahandisan ke mahandisin? Okay. Rasanya kalau tak ada B, boleh mahandisan. Okay. Sebab dia izan dia. Ya, ya. Okay. Ajib. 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 Ha? Ajib anil as'ilatil ati-ati binaf. Binaf? Ya, ni apa? Binaf. Binafi. Mustakmilan Laisa. Jawab soalan berikut, the following questions in the negative. In the negative. Di negative tu dekat mana? Binafi. Hati-hati ah. Mustakmilan Laisa. Binafi tu in the negative. Negative. Okay. Using Laisa. Okay. Muhandisun abuka. La. Muhandisun abuka. Jadi dapatnya la. Abi Laisa. Hua. Ah, hua. Hua Laisa. Dia tanya saya jawab abi tak boleh. My father. Dia lah he. Oh, he. Abuka. Okey lah kalau okey boleh tak? Kami bincang nak cakap apa pakai Abi. Boleh. Tadi kita bincang Abi. La Abi Laisa Muhandisan. Yes, boleh. Ataupun Laisa Abi. Laisa Abi Muhandisin. Nah, bi muhandisin, yes. Okey, ada tadi yang you kata apa tu? Hua kenapa? Sebab dia. Dia. Kalau hua tu tak payah pakai abi lah ya. Tak payahlah. So la hua Laisa bi muhandisin. Nah. Okey. Hua Laisa bi muhandisin ataupun hua Laisa muhandisan. Bagi kita nak pakai perkataan abu dulu. Nak pakai abi boleh ke? La. Abi Laisa bi muhandisin. Ataupun la abi Laisa bi muhandisan. Okey. Balestik tak pesan lah. Abi pun tak pesan juga lah. My father is not a engineer. It's not an engineer. Okey. Okay. Salma, Isnan. Mudarrisatun. Ummuka. Ummuka. Is your mother. Mother. Principal. Teacher. Teacher. La. Hiya. Laisat mudra. Mudarrisatin. Mudarrisatin. B. Laisat hiya. Hiya oh, Laisat yes. B. Mudarrisatin. B. Mudarrisatin. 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 La. La. Hiya. Hiya. Laisat. Mudra. Mudarri. Mudarrisatan. In. Kalau ada B ya. Kalau ada B la, ya laisat B mudarrisatin. Satin. Kalau tak ada B la, ya laisat. Mudarrisatin. Tak, kalau tak ada B. Oh, tak ada B mudarrisatun. No. Tan. Yes. Laisat mudarrisatan. Mudarrisatan. Yeah. Okay. Okay.
Okay, ya, ada dua. Satu kalau ada bi, bi mudarisatin, hiya laisat bi mudarisatin. Benda hiya laisat mudarisatan. Mudarisatan. Okay. Salasa. Jaman. At-tulabun. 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 Ikhwatuka. Maksud dia? Is apa? Is your sister student? Are your brothers student? Ikhwatuka brothers, eh? Bukan sisters. Are your brothers students? Are your brothers students? So, ketika tidak, dah. La. Home. Sebab ramai kan? Sebab ramai. Home. La. Home. Lai apa? Laisat saja. Bukan Laisat. Laisat home, eh? Bukan Laisat. Home, Lai. Home, apa dia home? Home, mereka kan? Nah, mereka. Last home. Kan? Last home. Itu Lai Su. Laisu. Laisu. Yes. Laisu. La hum laisu. Bi atolaban. Atulaban. Bitulaban, ya. Kalau bi. Hum laisu bitulaban. Di tulabin, ya. Kalau tak ada bi. Kata ada hi, tak ada bi. La hum laisu atulaban. Tak ada a, dia tak ada a. A tu ada ka. There's no a, ya. Tulaban, ya. Tulaban. Tak ada a, ya. Ni a sebab ada ka. La hum laisu. Apa dia? Kalau tidak, tak ada, mereka bukan student. Kalau tak ada B, macam mana? Kalau tak ada B. La hum laisu tolaban. Tulaban. Tulaban. Ini ada syadu, ya. Ada syadu. Tulaban. Jamak tu talib is tulab, ya. Tulabun. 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 Dia ada syadu atas lam tu, eh? Tulab. Ta dia dhammah, eh? Ada tanda depan. Okay. Arba'ah, Khalid? Arba'ah, empat. A mumarridatun akhawatuka. Adakah kakak-kakak kamu nurse jururawat? Nurses, ya. Nurses. La hunna hunna lasna bi mubarridatin. Ataupun la hunna lasna mubarridatan. Sama je. Sama je. Oh, sebab dia jamak mu'annas salim. Alah, hai. Ya. Sama. Mudatin, ya. Betul. Okay, Hamsa. Dok. Yep. Anta lasta. Yes. Anta lasta. Okay, la. Anta. Baca dulu. Amudarisun. Anta, maksud dia? Adakah awak guru? Yes. La
Hantar jawab apa eh? Hantar saya eh? Hantarlah. Ha? Hantar. Saya. Ini ada ni saya lah. Saya lah. Ana lah. Ana. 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 Ana Lasna. Dah. Jadi mau baca Anta Lasta. Kan. Ana Lasta ke? Kan. Kan Ana Lastu. Ah, yes. Ana Lastu. Ana Lastu. Ana Lastu. Mudarisan. Mudarisan, okey. Ataupun Ana Lastu bimudarisin. Eh. Yes, bi mudarisin tu. Okey. Ana la ana lastu bi mudarisin. Okey, tu. Sita sama Sita ha jududun antum. Maksud dia? Awak baru adakah awak? Are you all new? Okey. New ah. Are you all new? Yes. So antum is lastum. So antum apa? Jawapan dia are you all new? Apa jawapan dia? Contohnya no no how do you say that in English? If I ask you are you all new? Are you all new? Kalau nak jawab no? No la. Nah, no, tak. How do you say? No, that? I'm not we are not new. We are not new. Eh? We, yeah. We are new. Nah. So la nahnu lah. Nahnu lah. We nahnu ah. La nahnu lasna bi jududin. Jududin, yes. La lah nahnu lasna jududan. Yes. Okay. Okay. Okay, correct. Sabah, Haji Rahman. Ajadi datun sayyaratuka. Maksudnya? Is your car new? Dekat kereta kamu baru. Is your car new? Is your car new? So jawab dia. Ia la la ia laisat bi jadi datan datin jadi datin atau la ia ia laisat jadi datan jadi datan yes correct. Okay. Dia ada dua ya. La hiya laisat bi jadi datin ataupun la hiya Aisyah jadi datang ya. Okay. Okay. Clear? Ya? Ada soalan tak? So far on this one? So far so good lah. Sebab dia ada pattern yang senang kita tengok. Yes. Hua, ia, anta, ana, nahnu semua dah ni kan? Okay, we have. Okay, sabar. Ni Khalid. Khalid. Unmute dulu Khalid. Okay. Sabah tujuh. Yuwajjihul mudarrisu ila kulli minas tullabi
Soalan yakunu jawabuhu bin nafi wa yaruddu alaihi wa yaruddu alaihi tullabu talibu musta'milan lastu nahwa nahwa yuwajjuhu mudarisu. The teacher asks all the students. Pardon? Face. Oh, the teacher face. All the students. The teacher faces all the students. Asking a question. Yakunu. Min tulabi. Yakunu. His answers. In the negative. Nafi negative. Wa yaruddu alaihi tulabu. And the thought in the student replies to him using last two. Musta'amilan tu menggunakan using, kan? Yeah, using last two. Using last two. Nahwa, okay. Nahwa tu apa? Examples below ni lah. Oh, nahwa tu example. Yes. Oh, last two tu maknanya ana seorang lah. Ana lah. Ana tu last two. So, okay. Yes, when I ask first one, Wahid. Yeah. Wahid. Amin Amerika anta. Adakah awak dari Amerika? Jawabun. La. Last two. Min Amerika. Ataupun dia tak kata saya dulu kan saya. Tak payah, tu tak perlu. Last two dah masuk dah faham. Oh. Jawab je last tu je. Yes. Last tu mean Amerika. Last tu means I am not. Yeah. Yang ada tu just repeating lah. Just taukid je. So when I say no, I am not from America. Last tu mean Amerika. Ataupun last tu mean wilayatil muttahidah. Yes. Soalan ni lain. tapi Amerika lah, sama kan dengan Amerika. Okay. Dok Izan, Isnan. Amu nazawi. Mutazawijun. Anta. Mutazawijun tu apa benda ya? Saya boleh tolong? Zauji, suami. Tak suami. Bersuami. Tak lah tu. Bersuami. Bersuami. Oh. Are you married? Married lah ni. Anta. So kalau jawab nafi itu lah. Using the negative lah. Last. mutazawijin. Wow, kalau ada B, last two. Kalau tak ada B. B, last two. Mutazawijan. Yes, correct. Good. Siapa nama? Salma? Maridun Anta. Are you sick? Yes. So last two,
Mari B Maridin. Yes, good. Ataupun La Lastu Maridan. Yes, good. Okay. Ini semua lastu eh. Yes, yes, but Anna, saya. I'm not sick. I'm not married. I'm not from America. Okay. Okay, Haji Rahman, last one. Muhandisun anta. Adakah kamu kamu engineer? Yes, are you an engineer? Okay. La. Tak payah sebut Ana. Tak payah. Last two dah faham. Last two. La last two. Muhandisan. Yes, good. Satu atau atau la last two di muhandisin. Yes, good. Kita berhenti kat sini so that esok boleh sambung melapar eh, insyaAllah ya. Okay. So, okay. InsyaAllah. Esok tak ada last. Eh besok tak ada, sorry. Wednesday. Wednesday. Okay. Okay. Ada soalan tak sebelum tu berhenti? Sorry lah tadi. So good. Okay, Alhamdulillah. Thank you. Okay, kita ada kita tutup dengan tasbih kifarah. Subhanallah wa bihamdih. Asyhadu an la ilaha illallah wa astaghfiruka wa atubu ilaik.